Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya zal jalali wal ikram, ya khaliq. Dikaulah yang menciptakan sekalian insan maupun seluruh makhluk dan alam semesta. Ya Rabb, Engkaulah Rabbal Alamin, memelihara, mengawasi, mentadbir seluruh kehidupan makhlukmu. Al-Azim, begitu azimnya kekuasaanmu, begitu agungnya kekuasaanmu. Al-A'la, yang maha tinggi, begitu tingginya kerajaanmu. Langit dan bumi, dunia dan akhirat. Dengan sifatmu ya Rahman, yang maha pemurah, ya Rahim, yang maha pengasihani. Dengan kasih sayangmu, wasilah dengan ilmumu, dengan jadual tentatif takdirmu. Mukjizat Al-Quran yang azim ini, kami memohon taufik dan hidayah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wal-ghina, wal-ghina, ya Allah. Wahai Allah, gunakanlah kami petunjuk dan ketakwaan dan pemeliharaan dan kecukupan, yakni kekayaan bagi hati kami, iman, amal dan ilmu kami, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wahai Allah, anugerahkan kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam walhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Para tetamu Allah Subhanahu wa taala, para pencinta ilmu dan para penuntut ilmu di kalangan ahli keluarga saya dan kita semua, sahabat-sahabat, rakan-rakan maupun yang dekat maupun yang jauh, yang kelihatan maupun yang tidak kelihatan, yang berada di lokaliti masing-masing, sama ada di Malaysia ataupun di Darussalam maupun di Indonesia maupun di wilayah Thailand maupun di Singapura ataupun di mana jua kalian berada. Mudah-mudahan saya mencagarkan sebagai suatu cagaran pada malam ini, bersaksikan Allah Subhanahu wa taala dan para malaikah mencatat sekalian amalan saya dan kita semua untuk hadir dalam satu pertemuan di alam maya yang begitu bermakna kepada saya dan kita semua. Walaupun di kejauhan, namun insya-Allah hati kita terpaut pada tempat yang sama, kepada Allah yang satu, Allahu Ahad, Allahu Samad. Insya-Allah Allah yang sifatnya sesempurna sifat bagi zatnya akan menyempurnakan segala usaha ikhtiar yang Allah izin untuk kita meneroka sedikit sebanyak kedalaman maupun kejauhan ilmu Allah ini,
ilmu Al-Quran, mutiara Al-Quran, bila kita baca maupun kita tadabbur ataupun kita membaca tafsirannya, tidak akan habis. Betapa hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala yang bijaksana, Allah Al-Hakim, mengurniakan satu mukjizat yang dulu, kini dan selamanya tidak akan terpadam. Berbanding dengan mukjizat kepada Rasul yang lain. Bagaimana mukjizat Al-Quran ini, dia tidak akan terpadam. Dan dalam penjagaan dan pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka insya-Allah saya menyambung kembali untuk kita sama-sama faham tentang bab ikhlas yang merujuk tentang tafsiran surah Al-Ikhlas. Kembang luaskan pengertian maknanya dalam konteks syarah, sama ada hadis menyokong maupun dalam kita mengambil ibrah umum dalam konteks contemporary, dalam konteks semasa ini. Mudah-mudahan insya-Allah apa yang dikongsi pada malam ini, ingat sampai mati, amal sampai mati. Sebagai rujukan awal, telah saya bicarakan ikhlas ini pada siri yang pertama, part yang pertama pada 14 hari bulan 4 2020. Pada 14 bulan 4 2000, beberapa hari yang lepas. Beberapa hari yang lepas. Dan malam ini saya nisbahkan 2.0. Jadi insya-Allah cinta ilmu dan penuntut ilmu semua boleh rujuk pada edisi yang pertama pada pukul 9, lebih kurang pukul 9 lebih dikit. Alhamdulillah kembali tersiar, kerana di monitor iPad saya ini seakan dia sedang loading. Baik, mukadimah ini saya membimbing suatu doa yang warid daripada syarah kitab Ibn Katsir ini, betapa satu dalil hadis kitab Sunan Tirmizi menyatakan hadis ini hadis hasan gharib. Maka mudah-mudahan berdasarkan dalil ini, dalil itu, saya bagaimana doa diisyaratkan oleh baginda Nabi SAW. Maka terpakai buat saya dan kita. Ia telah meminta kepadanya dengan namanya yang maha agung, yang mana jika dia memintanya, dia akan memberi, dimohon dengannya, maka dia akan memakbulkan. Maknanya, bila kita baca doa ini, tajabkan doa kita. Dan Allah akan memakbulkan permintaan dan hajat kita insya-Allah. Jadi mudah-mudahan dapat dihafal dengan baik. Saya cuba copy ataupun copy paste untuk para penuntut ilmu boleh merujuk kitab tafsiran Ibn Katsir ini dalam mensyarahkan Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas. Baik. Maka saya bimbing satu doa ini, cuba ikut. Saya akan bimbing secara setiap kalimah-kalimah yang ada dalam doa ini. Sebanyak 3 kali. Allahumma inni as'alu bi anni asyhadu la ilaha illa anta lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya maksud doa ini. Sebelum saya ulang kali ketiga doa ini, mudah-mudahan dapat dihafal dengan baik. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu
dengan menyatakan bahawasanya aku bersaksi tidak ada ilah yang diibad Engkau yang Maha Esa, kepadanya lah. Ibnu Katsir 757. Bismillahi awalihi wa akhirihi. Allahumma inni as'aluka inni bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahad al-ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Subhanallah, doa ini, bagaimana perkataan tentang doa ini? Doa dengan menggunakan nama-nama Allah ini, keterangan tentang doa ini iaitu berkaitan bagaimana seorang lelaki masuk ke masjid bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seorang lelaki itu berdoa di waktu setelah solat. Dia berdoa, Allahumma inni as'aluka, sesungguhnya ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu, bi anni, dengan menyatakan asyhadu an la ilaha illa anta, aku bersaksi diibadahi melainkan engkau, al-ahadus samad, kepadamulah bergantung, kepadanya lah bergantung segala sesuatu, yakni pengharapan, munajat, hajat. Allazi lam yulad, allazi lam yalid wa lam yulad, yang tidak beranak dan tidak Setelah Rasulullah SAW mendengar doa ini daripada seorang lelaki, maka langsung Rasulullah menyatakan, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh ia telah meminta kepadanya, kepada Allah, dengan nama-nama yang maha agung, Al-Azim, yang mana dia meminta dengannya, yakni maksudnya lelaki tadi meminta dengan Allah, maka dia akan memberi. Sesiapa yang meminta dengan doa ini, maka dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, akan memberi. Dan jika dia memohon, dan sesiapa yang memohon dengannya dengan doa seumpama tadi, maka dia, yakni Allah, akan memakbulkannya. Subhanallah. Doa ini sebahagian di antara kita telah hafaz. Maka yang baru hafaz, maka elok. Jadi boleh cari balik di antara doa yang mustajab doa, maka salah satunya doa ini. Saya minta maaf atas respon di kalangan antum, maknanya mengkhabarkan memang lain pada malam ini tak berapa nak clear, tapi tak apalah, kita bertenang, bersabar. Apa pun kita terima sekadar mana yang Allah izin pada malam ini. Baik. Bagaimana Allah nyatakan dalam ayat Allah, firman Allah Ta'ala, ba'da a'udzubillahi samil alim minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah dialah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Rabb yang bergantung kepadanya segala sesuatu, sekalian makhluk bergantung kepadanya. Tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan tidak ada sesuatu setara dengan dia. Setengah diterjemah, tidak ada sesuatu yang menyerupai akan dia. Maka inilah surah Al-Ikhlas. Pelik tapi benar. Surah ini dinamakan surah Al-Ikhlas, iaitu dengan maksud, bagaimana suatu maksud yang dinyatakan. Al-Ikhlas ini bermaksud memurnikan keesaan Allah, membebaskan diri saya dan kita semua daripada berlakunya syirik kepada Allah, dengan maksud tidak menduakan Allah dengan sesuatu kuasa yang lain.
Tidak ada yang boleh memberi manfaat yang mudarat maupun menyempurnakan sesuatu hajat maupun urusan, maka baliknya, tujunya, tumpuan segala makhluk hanya saja kepada Allah yang Esa, Ahad, Allahus Samad. Baik. Maka sebelum kita mengemaskan lagi bagaimana kehalusan syarah Al-Ikhlas ini, ada di sana satu dalil. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat dengan menyatakan mafhum sabda Nabi SAW, apakah salah seorang di antara kalian tidak mampu membaca sepertiga Al-Quran dalam satu malam? Maknanya Rasulullah pernah bertanya kepada para sahabat, apakah kalian yang ramai-ramai ini tidak mampu sepertiga Al-Quran dalam satu malam? Maka hal itu, maka sahabat-sahabat pada waktu itu anggapnya satu perkara yang berat, nak baca 1/3 Al-Quran, sedangkan Al-Quran ini secara rajih ni, secara dalil yang rajih yang kuatnya, Al-Quran ini ada berapa surah? Ada 114 surah. Ada berapa ayat? Mengikut Ahlul Qura, maknanya orang yang alim tentang arif tentang Quran ini, iaitu Al-Quran mengandungi 6,236 ayat. Biasa kita faham Al-Quran ini ada berapa ayat? 6,666 ayat. Tapi bila kita rujuk sebahagian yang pakar dalam takasus dalam bidang Quran ini, maka menilai ayat Al-Quran bilangannya antara 6,234 ataupun 6,236 ayat. Dan bayangkan pada suatu malam, satu ketika tu Rasulullah sengaja tanya, apakah kalian mampu membaca? Tidakkah kalian mampu baca 1/3 Al-Quran? Maka sahabat-sahabat rasa berat nak baca Quran ini. Kalau sahabat merasa berat, ini kan pula saya dan kita semua, umat mutahirin ini. Maka apabila melihat sahabat-sahabat tidak mampu, dan ada satu riwayah mengkhabarkan apabila sampai Sayyidina Ali Rasulullah SAW, bila satu keadaan dalam satu riwayah itu menggambarkan sahabat-sahabat yang lain terus membaca, tiba-tiba Sayyidina Ali baca sehingga dalam beberapa minit saja selesai, khalas. Maka Rasulullah bila melihat perbuatan maka ditanya, ya Ali, apakah kamu telah membaca Al-Quran? Ya. Jadi apa tak? Maka Sayyidina Ali mengisyaratkan beliau telah mengkhatamkan Al-Quran. Maka diulang balik satu statement ingatkan pak mertuanya. Rasulullah ni, Nabi Muhammad SAW adalah mertua kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Maka Sayyidina Ali mengingatkan pada Rasulullah, bukankah kamu pernah menyatakan surah Al-Ikhlas ini menyamai 1/3 Al-Quran? Alhamdulillah. Bagaimana kebijaksanaan Sayyidina Ali karamallahu wajhah dengan surah Al-Ikhlas, maka kan kepada baginda Nabi SAW, beliau telah khatam Al-Quran. Itulah juga dengan hadis ini, bagaimana Nabi SAW bersabda dalam satu lafaznya, Allahu Ahad, Allahu Samad, Allahu Wahidus Samad, Sulusul Qur'ani, Allahu Wahidus Samad, Sulusul Qur'ani.
Allahus Samad, yakni bermaksud surah Al-Ikhlas itu sepertiga Al-Quran. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Sahih, maknanya Al-Ikhlas ini menyamai sepertiga Al-Quran. Maka bagaimana cara kita nak baca yang menepati dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alhamdulillah, bersambung kembali bagaimana satu dalil daripada putera Imam Ahmad meriwayatkan daripada Muaz bin Abdullah bin Khubayb daripada ayahnya dan ia berkata, maknanya satu ketika satu malam gerimis dalam kegelapan malam sementara menunggu Rasulullah SAW untuk solat bersama kami, lalu baginda pun keluar, tiba-tiba baginda Nabi SAW memegang tangan seorang sahabat ini. Kemudian Rasulullah minta dia bacalah. Maka sahabat ini tak tahu apa maksud Nabi, maka dia terdiam. Kemudian baginda Nabi SAW isyaratkan, bacalah. Maka Abdullah bin Khubayb daripada ayahnya, maknanya ada seorang sahabat di kalangan sahabat ini, apabila diminta oleh Rasulullah untuk baca apa yang harus dibaca, maka dia dalam keadaan terpinga kerana billah. Bagaimana salah seorang sahabat kemudian disuruhnya baca, maka apabila sahabat ini tidak dapat mengikut apa yang diisyaratkan Rasulullah, maka Rasulullah beri penerangan kepadanya. Maka baginda menyatakan, bacalah surah Al-Ikhlas serta surah Al-Mu'awwizat pada waktu petang dan pada waktu pagi sebanyak 3 kali, maka kamu setiap hari sebanyak 2 kali. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Imam Turmizi dan Imam An-Nasai. Menyatakan dan sahih gharib. An-Nasai meriwayatkan dari sanad yang lain. Maknanya dalam hadis ini menyatakan Al-Ikhlas bersama dengan 2 surah pemelihara dan pelindung, yakni suratul Falaq dan surah An-Nas, apabila dibaca pada waktu petang dan pagi sebanyak bilangan berapa kali? Bilangan yang Rasulullah isyaratkan 3 kali. 3 kali surah Al-Ikhlas, 3 kali surah Al-Falaq dan 3 kali surah An-Nas dibaca waktu petang dan pagi, maka kamu insya-Allah akan diberi kecukupan setiap hari sebanyak 2 kali. Apa maksud kecukupan ini? Iaitu pemeliharaan dan dalam jaminan Allah Subhanahu Wa Taala. Satu, dalam jaminan apa-apa hajat kita kerana pergantungan kita kepada Allah, Allahus Samad. Maka Allah bila mana seumpama doa yang mukadimah saya baca tadi yang diisyarat zon yang saya maksudkan itu, maknanya mudah-mudahan kalian dapat melihat sabar seketika dalam tempoh ini, kerana apa lain tak berapa clear ini. Maka inilah satu sunnah bagaimana bacaan dilakukan di waktu pagi dan petang. Dan Al-Bukhari meriwayatkan daripada Aisyah bahawasanya apabila Nabi SAW hendak ke tempat tidur setiap malam, maka baginda akan merapatkan kedua tapak tangannya, kemudian baginda meniupkannya lalu membaca. Maknanya Rasulullah tiup dulu, baca doa isti'azah, a'udzubillahi samin alim minasyaitanir rajim, baca basmalah, tiup dulu. Bismillah ataupun a'udzubillahi samin alim minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Baca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan Nas, maka baginda Nabi SAW akan sapukan baginda, mengusapkan kedua telapak tangan baginda sedapat mungkin di seluruh tubuh baginda. Baginda memulai dengan mengusap kepala, wajah, kemudian bahagian depan daripada tubuh baginda dengan kedua tapak tangannya, sehingga
bahagian isyarat sampai ke bawah. Dilakukan bilangan dengan 3 kali. Maka para ulama, hadis ini diriwayahkan oleh para sunan. Fi'li perbuatan, apabila menepati dengan fi'li perbuatan Nabi SAW, akan dapatlah hikmah. Dia tak sama dengan kita baca tanpa angkat tangan pada waktu malam. Saya ulang pengetahuan, bacaan pada waktu petang dan pagi ataupun pagi dan petang tak perlu angkat tangan. Tapi bila mana tidur, di sini Allah subhanallah subhana rabbil azim la haula wala quwata illa billah. Maksudnya bacaan al-ikhlas, al-falaq dan an-nas apabila dibaca pagi dan petang angkat tangan. Namun demikian bila waktu malam apabila nak tidur mendatangi tempat perbarangan, maka sunnah angkat tangan. Bagi sesiapa yang membaca fi'li perbuatan Nabi pada waktu malam itu, maka dia menepati hikmah, akan memperoleh hikmah sebagaimana, kerana sunnah ini adalah bila kita menepati dengan fi'li perbuatan Nabi kemudian wallahu alam. Baik. Maka kita lihat bagaimana surah Al-Ikhlas ini apabila bagaimana telah dikhabarkan pada syarah yang pertama dalam edisi yang pertama tafsiran surah Al-Ikhlas ni pada 14 bulan 4 yang lalu. Jadi sila rujuk tentang tafsiran ayat demi ayat. Namun selanjutnya tentang firman Allah zahirkan Allahus Samad. Allah sendiri menyatakan Allah adalah Rabb yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Maknanya segala sesuatu mengharapkan kepada Allah yang satu, Allahus Samad, yang menunaikan janjinya. Sebutlah apa makhluk ciptaan Allah, semuanya bergantung kepada Allah. Maknanya apabila sampai pada waqaf Allahus Samad, Allahus Samad itu Ikrim daripada Ibnu Abbas dengan maksud apa ayat ini, iaitu seluruh makhluk bergantung kepadanya dalam semua keperluan dan permasalahan. Maknanya kita boleh buat satu solusi, satu khulasah, segala masalah, segala maslahah, keperluan, semuanya menuju kepada Allahus Samad. Allah tempat tumpuan sekalian makhluk, tempat munajat. Jadi sama ada orang-orang yang beriman ataupun orang kafir atau makhluk ciptaan Allah yang lain, makhluk ciptaan Allah yang lain, sama ada di langit maupun di bumi, sama ada yang nampak ataupun yang tidak nampak, sama ada yang sebesar-besar makhluk ataupun sekecil-kecil makhluk, termasuk bakteria, virus, semuanya dalam penguasaan dan dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala mentakdir. Ali bin Abi Thalib menyatakan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an menyatakan maksud Allahus Samad ini juga dialah pemimpin yang maha sempurna kepimpinannya. Dia tu siapa? Sempurna bagi sifat Allah. Dia yang maha sempurna dalam kemuliaannya. Dialah yang maha agung, sempurna dalam keagungannya. Kemudian dinyatakan syarah kitab ini, dialah yakni sesempurna bagi sifat Allah, yang maha penyantun, yang maha sempurna dalam penyantunannya. Dialah sesempurna zat Allah yang sempurna dalam bagaimana tentang Allahus Samad juga membawa maksud dialah yang maha sempurna dalam segala kemuliaan dan kepimpinannya, dan dialah Allah. Itulah sifatnya yang begitu sempurna baginya, tidak ada sesuatu yang serupa akan dia dan tidak ada sesuatu yang sama dengan dia. Suci Allah yang maha esa lagi maha berkuasa. Ini syarah dalam kitab Ibnu Katsir ini. Betapa Allah adalah Rabb yang bergantung kepadanya segala sesuatu, yakni pemimpin yang berada di puncak
Jadi khulasah dalam memahami wakaf yang kedua ini, betapa kesemua makhluk bergantung harap kepadanya. Saya cuba ringkaskan untuk memahami, mengkhatamkan sedikit baki dua ayat yang terakhir. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apa maksud ayat ini? Yakni ketika Allah nyatakan lam yalid wa lam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maksudnya dia tidak punya anak dan tidak punya orang tua. Tidak punya ayah ataupun ibu. Dan tidak pula punya isteri. Maknanya Allah ni saja. Wahid, ahad, saja. Tak ada pasangan. Kemudian dia tak ada. Kalau ada ayah, ada mak, tentu maknanya, tentu apa? Ada anak. Maka penafian semua perkara itu, Allah ni sifatnya tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dan Mujahid menafsirkan tentang ayat yalid walam yulad ini, tentang walam yakul, dan tidak ada sesuatu yang setara dengannya, yakni dengan maksud dia tidak mempunyai isteri. Itu bagaimana seorang mufassir yang menafsirkan, Mujahid mentafsirkan ayat demikian. Namun demikian dalam tafsiran yang lain menyatakan dialah pemilik dan pencipta segala sesuatu, lalu bagaimana mungkin makhluknya menyamai dia ataupun menyerupai akan dia. Maha suci Allah, bebas daripada segala sesuatu yang boleh menandingi kekuasaan Allah. Maka lebih kurang dalam surah Al-Ikhlas ini telah saya bentangkan pada siri yang pertama maupun kedua. Maka khulasahkan bagaimana Al-Ikhlas ini perkara tiap ada namakan surah ini surah Al-Ikhlas. Mudah-mudahan sesiapa yang sering membaca surah Al-Ikhlas ini, maka makin ikhlaslah dia beribadah kepada Allah. Itu hikmahnya. Dan bagaimana beruntungnya apabila subhanallah, bagaimana beruntungnya bagi sesiapa dengan hikmah daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Barang siapa berdasarkan dalil satu hujah di sini dia datangkan bagaimana Al-Ikhlas ini, sehingga kan Rasulullah SAW mengisyaratkan bagaimana dia adalah sebagai, dan dinyatakan subhanallah. Bin Anas meriwayatkan daripada Ubaid bin Hunain menyatakan, aku mendengar Abu Hurairah radhiyallahu an menyatakan, ketika Abu Hurairah radhiyallahu an berjalan bersama Subhana Rabbiyal Azim, pada akhir perkissahan tentang hikmah surah Al-Ikhlas ini, maka ketika Abu Hurairah radhiyallahu an berjalan bersama Rasulullah, ketika baginda mendengar seorang membaca surah Al-Ikhlas, sering membaca surah Al-Ikhlas, maka Rasulullah mengisyaratkan telah wajib baginya. Maka Abu Hurairah tanya, apa yang telah wajib baginya ya Rasulullah? Maka baginda menjawab, syurga. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan daripada hadis Malik, dan Imam Tirmizi menyatakan hadis ini hadis hasan sahih gharib. Hikmah membaca surah Al-Ikhlas ini adalah suatu hikmah dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan kasih sayang kepada hamba-Nya, kemudian Allah akan ganjarkan syurga bagi sesiapa yang tulus ikhlas membaca, wasidah dengan kalamnya, berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika membaca surah Al-Ikhlas ni, hadirkan hati, kemudian memahami harfiah ayat, kemudian bertauhid kepada Allah. Inna billah. Maka hujung ini saya nak menyatakan pada edisi ataupun part yang pertama telah saya menyatakan tentang amalan-amalan yang boleh kita lakukan. Mudah-mudahan dengan wasilah dengan amalan-amalan tertentu ataupun bacaan-bacaan tertentu, maka kita insya-Allah menghampiri kepada Allah.
daripada beberapa perkara yang sebelum ini telah saya nyatakan, maka di antara kita ucap selalu, mudah-mudahan hasil daripada ucapan itu kita datangnya keikhlasan dalam beribadah kepada Allah. Di antaranya selain pada la ilaha illallah, termasuk juga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka di antara bacaan yang sunnah kita baca untuk menghadirkan keikhlasan beribadah kepada apa yang kita buat, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Maknanya apa? Sebagai tambahan, bagaimana amalan bacaan yang boleh kita usaha lakukan, iaitu untuk hadirkan keikhlasan beribadah kepada Allah. Biasa-biasakan melazimi baca basmalah ketika melakukan amal ketaatan. Apa kerja buat kita, baca bismillah. Pegang kitab, baca bismillah. Bukan sekadar minum air, makan, tapi minum air pun bismillah. Pakai baju pun bismillah. Ambil sesuatu, terima sesuatu pun boleh atas maksud dengan namamu ya Allah. Aku memberi ni, aku infak, aku sedekahkan ni. Maknanya dengan namamu ya Allah. Sebelum maknanya kita melakukan amal ketaatan, kita baca bismillah. InsyaAllah bila kita baca bismillah akan hadirkan. Tapi dengan syarat hadirkan hati. Dengan maksud, dengan namamu ya Allah. InsyaAllah kita beribadah dalam keadaan kita mengikhlaskan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di antara ucapan yang boleh kita lazimi, kita ucapkan ketika setelah beramal ibadah, iaitu kita sebut hamdalah, alhamdulillah. Dapat menunaikan solat fardu berjemaah, alhamdulillah. Setelah solat sunnah, alhamdulillah. Berpuasa sama ada di bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan, seumpama di bulan Syaban, alhamdulillah. Ataupun kita mampu membaca Al-Quran, ataupun kita mampu dengan izin Allah mengingati Allah, ataupun kita melakukan amal-amal ketaatan yang lain, amal kebajikan, sedekah, infak dan sebagainya, khidmat sokongan bagi muslimat, masak di dapur untuk seisi keluarga, pasangan dan sebagainya. Masing-masing orang Kelantan panggil, kalau nak berdamping dengan pasangan pun baca bismillah, Masya Allah. Jadi semua perkataan bermula dengan bismillah. Kemudian setelah selesai ucap amal ketaatan itu, kita sebut alhamdulillah. Mudah-mudahan segala pujian kita kembalikan kepada Allah, mengikhlaskan kita beribadah Subhanahu Wa Taala. Itu bab maknanya dalam maksud, iaitu kalimah-kalimah yang boleh menghadirkan keikhlasan kita beribadah kepada Allah. Tentang amalan telah saya sebut beberapa perkara yang lepas, iaitu kita di belakang mata dengan di depan mata orang kita sama saja. Tapi ada masa kita di belakang mata orang kita buat yang lebih baik. Itu boleh menghadirkan keikhlasan kita beribadah, melakukan amal ketaatan kepada Allah. Namun demikian ada juga maknanya sesuatu amal yang boleh bila kita lakukan, iaitu solat di waktu orang lain lena tidur, sama ada sebelum kita tidur ataupun sebelum azan subuh berkumandang, kita mendirikan beberapa rakaat solat. Di waktu orang lain nyenyak tidur, orang lain, maknanya ramai yang dalam keadaan yang masing-masing kedudukan mereka melakukan kerja amal dan sebagainya, tiba-tiba kita waktu kita duduk seorang-seorang, kita masih mampu dalam keadaan solat sunnah, baca Quran seorang-seorang, kemudian zikir seorang-seorang. Amalan-amalan seumpama itu sebenarnya menghadirkan keikhlasan kita beribadah kepada Allah. Waktu kita di belakang mata orang, di belakang tabir, Masya Allah kita mampu buat. Maka kita ucap alhamdulillah, dan sebagai ucap syukur kerana Allah yang beri ilham, Allah beri kekuatan pada tubuh badan kita untuk beramal dengan ketaatan kepadanya. Maka hadirlah keikhlasan itu kepada Allah yang ahad, Allah. Pada malam ini saya tutup dengan bagaimana satu dalil tentang ada beberapa daripada Ibnu Mardawih. Beberapa ini maksudnya beberapa lafaz bacaan doa wasilah dengan kalam Allah, dengan lafaz kalimah-kalimah ataupun ayat-ayat Allah sebagai pembuka doa. Ibnu Mardawih menyatakan daripada Abu Umamah menyatakan secara marfu', baginda Nabi SAW menyatakan, nama Allah yang paling agung adalah jika berdoa dengannya nescaya akan dimakbulkan.
terdapat dalam 3 surah. Itu pertama dalam surah Al-Baqarah, yang kedua surah Ali Imran, yang ketiga dalam surah Taha. Jadi ingat baik-baik. Cari ayat ini. Pertama dalam surah Al-Baqarah, iaitu wakaf yang pertama dalam ayatul kursi. Wakaf yang pertama dalam ayatul kursi pada ayat 255 dalam suratul Baqarah, iaitu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kita sebut dulu ayat itu, berhenti pada ayat itu, kemudian ni salah satu kita cagarkan dengan nama Allah yang baik, kemudian nama Allah yang agung. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan Dia Al-Hayyu Al-Qayyum. Makna wakaf yang pertama dalam ayatul kursi itu. Kemudian wasilah dengan satu ayat dalam surah Ali Imran. Kena sebut apa? Ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Alif Lam Mim. Ayat yang pertama Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu ayat 1, ayat 2. Kemudian mana lagi satu berdasarkan hadis ini? Iaitu dalam surah Taha. Surah Taha dengan pada ayat wa anatil wujulil hayyil qayyum. Wa anatil wujulil hayyil qayyum, dengan maksud dan tunduklah semua wajah, dengan yakni merendah diri kepada Rabb yang hidup kekal lagi sentiasa mengurus makhluknya. Wujulil hayyil qayyum. Subhanallah. Baca ayat-ayat ini kemudian berdoa kepada Allah, niscaya bagaimana wasilah dengan nama Allah yang agung, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memakbulkan doa dan hajat kita. Jangan dikata ataupun disangka apa yang telah dibentangkan berdasarkan dalil Al-Quran dan hadis-hadis Nabi ini tidak ada makna, melainkan kita kena yakin apa yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang terbaik. Bila kita cagarkan wasilah dengan doa yang datang daripada ilmu wahyu, kita cagarkan doa yang datang daripada lidah yang Allah izin ilham datang daripada Rasulullah SAW, mujizat al-hikmah daripada Allah kepada baginda Nabi SAW, maka doa itu menjadi keutamaan saya dan kita semua. Setelah kita baca tadi, maka kita berdoa dengan apa yang kita hajati. InsyaAllah Allah makbulkan. Jadi cukuplah pada malam ini. Jadi maaf atas kekurangan sedikit lain dan sebagainya. Namun demikian, bawa bertenang, boleh dengar dengan baik setiap apa yang sama ada bersambung loading ini, wallahu alam. Tapi sekadar inilah yang Allah izin pada malam ini. Tentu apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita terima secara hakikatnya. Diri saya dan kita perbaiki, kita perkembaskan skru-skru yang longgar. Namun demikian, dalam masa sama Allah Subhanahu Wa Taala penuh bijaksana. Jadi wallahu alam. Jadi sekadar inilah pada malam ini, apa yang baik, ilham yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kekurangan ini atas diri penyampaian saya pada malam ini, kita terima sekadarnya apa yang Allah tentukan. Itulah sifat orang yang beriman kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Siru ala barakatillah. Mudah-mudahan kalian semua diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan taufik dan hidayah Allah. Allah maghfir lana, Allah marhamna, Allah marzuqna. Wahai Allah, ampunilah kami. Wahai Allah, rezekikan kami. Wahai Allah, rahmatilah kami. Wahai Allah, rezekikan kami dengan rezeki
Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla